Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita akan adakan satu unboxing ringkas berkenaan dengan tripod. Jadi, tripod yang macam mana kalau kita nak cari, kalau kita nak mula baru untuk buat recording, untuk buat YouTube maupun buat apa-apa rakaman, maka saya sarankan ialah Bronic V8 dari satu brand yang mungkin tak berapa dikenali namun mempunyai kualiti yang baik. Jom kita tengok. Ini adalah barang dia. Okay, mari kita lihat macam mana struktur, macam mana binaan dia semua. Okay, kita ni dulu. Okay, tripod antara benda yang paling penting lah bila kita nak mula, sebab kita boleh pacak dekat mana-mana saja kita nak. Kita boleh stand, kemudian kita boleh terus shooting. Kalau tak ada, kita perlukan effort sikit lah. Kita kena tarik meja, kena tarik macam-macam kan. So kalau ada benda ni lagi mudah lah. Memang sangat mudah kerja. Antara benda yang paling awal, selain audio, selain lighting yang baik, selain device, ya, tripod lah pilihan ya. Okay. Susah sikit. Okay, dia ada bagi sekali dengan dia punya carry bag ni. Okay, carry bag ni secara jujur ni saya bagi tahu dia agak baik, tebal dan saya rasa durable juga. Okay, ini dia Bronic V8. Kalau boleh dapat tengok, this Bronic V8. Okay, kalau kita nak travel dengan kita punya V8 ni, saya rasa kurang sesuai kerana dia agak berat. Kalau kita nak bawa dengan bag, kita nak bawa dengan something yang macam kalau kita nak shooting dekat area macam pegunungan, tempat-tempat yang susah untuk dicapai, macam ni agak susah sikit lah. Tapi kalau untuk keadaan yang senang, maka ni sangatlah berbaloi kerana secara jujur ni sangat berat. Saya rasa ni around 2 kilo 3 kilo lah. Agak berat juga. Ok, so kat sini, ok, kat bawah ni kita ada macam dia punya base dia macam ni, supaya apa-apa kita punya permukaan surface kita punya tempat tu, dia still boleh carry lah, still boleh stand dengan stable. And then this is dia macam clipper. So clipper ni ramai cakap dia lebih senang, kita tak payah nak pulas-pulas. Ada yang jenis rotate kan, rotate tu agak susah sikit. Tapi kalau clipper ni sekali buka, cabut, pak, siap, pilih je. Macam tu lah. Antara kelebihan Bronic V8 ni, dia punya, kita ada handler. Okay, handler ni boleh membuatkan kita punya video, atau kita nak buat B-roll ataupun kita nak buat macam shooting slider, macam lebih kurang macam slider ke kiri melintang ke bawah tu, boleh gunakan handler ni. Dia nampak smooth dan dia bantu juga dengan friction yang ada pada dia punya kepala ni, head ni agak baik. Sebab tu kalau kita nak buat B-roll ke, dia agak stable. Dia tak terlepas terus kan. As a guidance, dia dah bagi friction yang baik supaya kita dapat control dengan lebih smooth di kita punya video. Okay, buka macam ni. Kalau dapat lihat, kat sini kita ada lock dia. Okay, bila dah sesuai, kita lock. Okay, banyak lagi fungsi-fungsi lain yang saya tak perasan hari ni. Okay, ni untuk tengah letakkan. Kemudian ada ball head. Pada awal ni saya nak cara untuk nak beli Manfrotto macam well known lah kan, untuk tripod yang sangat berkualiti. Tapi untuk harga yang terlalu mahal tu, saya rasa alternatif yang lebih baik mungkin kita boleh dapatkan Bronic ataupun brand seperti BK. Saya rasa itu lebih ni lah, Endure ke. Ni is universal punya macam screw kan. So apa-apa kamera, apa-apa device, mount pun boleh gunakan. Sama ada ke kiri ke kanan, atas bawah, dia ada something yang smooth dan berkualiti. Okay, so kita pacak kamera kita, kemudian kita terusnya shoot dengan apa-apa surface yang kita nak lah. Okay, sekali lagi. Okay, setakat tu saja saya punya review untuk kali ni. Saya sangat sarankan dengan kualiti yang macam ni. Saya rasa saya anggap luar biasa juga sebenarnya. Kepada yang belum like, share dan subscribe, sila buat demikian untuk bantu SK Studio untuk terus berkembang, menghasilkan konten-konten yang berkualiti. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.